Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, today I'm going to continue our lesson in chapter 2, the executive. And in this chapter, I'm going to focus on the different methods of selection. So, we can see the difference between the real executive and nominal executive, as well as differences between the single executive and plural executive. Okay. So, in practice, there are 5 different methods of choosing the head of the state. Okay, secara asasnya kita ada 5 kaedah memilih ketua sesebuah negara. Okay, so kat sini Madam akan explain 5 kaedah bagaimana pemilihan ketua eksekutif itu dibuat. Okay, yang pertama in terms of hereditary principle. Okay, dari segi prinsip menggunakan prinsip keturunan ataupun perwarisan lah. Okay. Is associated with monarchical government. Okay, sistem ini ataupun kaedah ini digunakan dalam kerajaan yang jenis beraja. The term of office is for life. Okay. So, jawatan itu adalah selama-lamanya. Okay, because the succession goes from father to a son. Okay, so dia orang panggil perwarisan. Okay, keturunan kerana jawatan tu okay, akan datang daripada ayah kepada anaknya dan seterusnya keturunan ya. Okay, ini berlaku dalam sistem beraja di United Kingdom dan Saudi Arabia. Okay, so the first is hereditary principle. So if you understand this, if you still remember that we have learned this in PAD240, traditional charismatic. So this is how, alright? Okay, the second method is by direct popular election. The choice of the chief executive is by the direct vote of the people. Okay, maknanya rakyat yang memilih ketua eksekutif tu. It shows the principle of popular sovereignty. Okay, ini menunjukkan bahawa sistem ini, cara pemilihan ini memegang ataupun mempertahankan kedaulatan rakyat. Okay, apa bagusnya sistem ni is it is essentially democratic and it is a good means for implementing political education to the voters. Okay, ianya adalah memang sangat-sangat bersifat demokratik because it is elected by the people. Ianya adalah satu orang kata kaedah untuk memberikan pendidikan politik kepada pengundi. Why? Because they involved in the selection, so they feel macam mereka participate dan ini akan educate mereka so how important one vote is. Okay, and disadvantagesnya adalah the wrong person. How? Macam mana? Sometimes we don't know ataupun rakyat ni tidak kenal siapa, and then the tendency to choose the wrong person tu ataupun orang yang tak capable, okay, for that jawatan mungkin berlaku, okay, because orang kata sometimes kita sebagai pengundi kita tidak tahu sebenar, karakter sebenar. Of course semasa kempen ianya digambarkan semacam itu positif lah, tetapi we don't know lah. Okay, so ini contohnya governor dekat setiap constituent dekat state level of government, dia pilih macam tu, alright, di US lah. Okay, and then kita tengok kepada cara yang ketiga, okay, iaitu melalui indirect election. Okay, this is a method where the chief executive, contoh macam presiden, dipilih oleh electoral college elected by the people. Okay, so macam tadi wakil rakyat tu dipilih oleh yang direct election, and then that person yang dipilih oleh rakyat tadi memilih presiden. That's why kita panggil indirect. Dia dah ada 3 tingkat. This is the person, and then the orang tengah tu tadi ataupun kita panggil atas ni the governors tu, and then the governor itu akan memilih the president. So secara tak langsung ianya secara indirect dipilih oleh rakyat memilih wakil rakyat, and then wakil rakyat ni memilih presiden. So we call it as indirect election. Okay, ataupun dekat US kita ataupun dikenali juga sebagai electoral college. Okay, sebenarnya slash lah sikit, electoral college method ya. Okay, electoral college ni
process consists of the selection of the electors, the meeting of the electors where they vote for president and vice president, and the counting of the electoral votes by Congress. Kalau kamu nak faham, maknanya macam kita juga, kita pilih wakil rakyat kita dan wakil rakyat kita akan memilih siapakah yang akan menjadi Perdana Menteri. Itu berlaku. Kalau kamu lihat perubahan Perdana Menteri dekat Malaysia ni tidak melalui kita, tapi wakil rakyat kita kan, yang letak siapa undi percaya, undi tak percaya, benda-benda macam tu. In theory, the election of the President of USA by Electoral College in which every state has many representatives as it has in both the houses of Congress. So, Congress ni macam parlimen lah kalau kat US. So, wakil rakyat yang akan memilih. Okay. So, dia macam indirect election. Indirect ni why? Because macam yang dia terangkan tadi, rakyat memilih wakil rakyat dan wakil rakyat memilih presiden. So, kalau kita ada 222, mereka mempunyai 538 pengundi lah yang akan memilih presiden, dan majority kalau dapat 270 bolehlah memilih presiden. Okay, your state's entitled allotment of electors equal the number of members in its congressional delegation, one for each member in the House of Representatives plus 2 for your senators. So 270 lah secara ringkasnya diperlukan untuk seseorang presiden US tu untuk menjadi presiden. Okay. Alright. Dan cara yang keempat is election by the legislature. It is another type of indirect election. Okay. So ini adalah indirect juga. Okay. The idea is selection should be made by those who are best qualified to exercise their judgment in public affairs. So kita pilih orang yang akan memilih tu, and then kita memilih orang yang kita rasakan boleh membuat penilaian yang terbaik, siapa yang betul-betul layak. Ini contoh berlaku kepada President of India, the Federal Executive Council in Switzerland. Dan yang kelima adalah nominated executive ataupun dilantik. Okay. Ini adalah jenis, okay, yang dia jenis eksekutif yang dia bergantung kepada kuasa-kuasa yang hebat lah. Contohnya apabila ada penjajahan, kan. Contohnya Governor General of India semasa pemerintahan British. So British menjajah India, and then orang British ni ada kuasa untuk melantik Governor General. Dia just appoint je, nominate je. Okay. And then the Governor General of Canada and Australia by the Queen of England. Okay. Okay, so dia menjajah tempat tu, dia nak letak seseorang kat situ yang penting. So the Queen of England appoint atau nominate saja. And then Governor General of Korea. Okay, di Korea, okay, Maharaja Jepun memilih Governor General of Korea. So because ini adalah pasal penjajahan lah. Okay. So secara ringkasnya nominated executive maksud kuasa luar yang berkuasa memilih wakilnya. Alright. So Meda harap kamu faham there are 5 types, okay, in on how executive been elected. So kat negara kita macam mana? Jenis yang macam mana? Okay, of course lah. Okay. Kita ada sedikit sebanyak, kalau kita punya sultan kan, dipilih secara hereditary, and then kita punya wakil rakyat dipilih secara direct election, tetapi Perdana Menteri kita indirect election. Okay, election. So kamu boleh tengoklah kepada nominated executive ni, contohnya macam kalau negara kita dah dijajah, kita ada residen dulu. Tapi itulah sekarang kita dah merdeka. Okay, so Madam harap kamu faham 5 contoh ni. Okay, sekarang kita pergi kepada perbezaan ataupun perbandingan antara eksekutif di negara berparlimen dan negara berpresiden. Okay, dua-dua demokrasi, tapi satu berparlimen, satu berpresiden. Okay, contoh yang paling mudah sekali kalau kita nak beri adalah seperti Malaysia dan US, because Malaysia mengamalkan demokrasi tetapi berparlimen, dan di US juga mengamalkan demokrasi but berpresiden. Okay. Kita tengok dari segi pelantikan yang di Pertuan Agong. Okay, kita faham ya. Pelantikan yang di Pertuan Agong adalah melalui 9 daripada 9 orang raja-raja Melayu dalam majlis raja-raja. Okey, kita pilih seorang setiap bukan kita ya, mereka memilih seorang daripada setiap 5 tahun. Okey, Perdana Menteri pula dipilih dan dilantik
by YDPA. Okey, itu secara seremoni lah. Okey, daripada majority parti, parti mana yang paling majority, paling banyak kursi dalam parlimen, itulah yang menjadi Perdana Menteri. Presiden pula macam kita dah terangkan tadi, electoral college ataupun directly elected. Okey, indirectly elected. Okey, directly elected lah. Okay, by the people, by the governor lah. Okay. Okay. Dari segi duration of appointment pula. Okay, YDPA adalah selama 5 tahun dan rotate lah, bergilir-gilir. Okay. Di Malaysia juga Perdana Menteri 5 tahun. Ya ke 5 tahun? Tak juga kan. Kalau tidak ada Undian Berjaya, kita tengok semua Perdana Menteri pun tak sampai 5 tahun dah kalau tengok case by Malaysia. Okay, tapi 5 tahun ni maknanya kiranya satu kali pilihan raya lah. Okay. So kalau dekat US pula, okay, dia 4 tahun sekali. Satu penggal dia 4 tahun. Dia membuat pilihan raya setiap 4 tahun biasanya. Dan Presiden tidak boleh melebihi 2 terms, iaitu 8 tahun. Sebab itulah kalau kamu tengok US Presiden sangat-sangat ramai. 50 orang. Sebab dia tidak boleh lebih daripada 2 terms. Okay, kalau cakap kita, Tun Mahathir adalah yang paling lama lah. 4 terms. Okay, that's why dia memerintah ataupun menjadi Perdana Menteri selama 21 tahun, 22 tahun. Okay. Okay. Termination, bagaimana terhentinya jawatan dia. Pertama sekali, yang di-Pertuan Agong boleh macam tidak lagi menjadi yang di-Pertuan Agong, di-terminate jika ianya unsound mind. Okay, dan ataupun tidak sihat lah, ataupun habis term selepas 5 tahun. Okay, kalau Perdana Menteri pula, kalau dia hilang ataupun kalah dalam pilihan raya, okay, parlimen lah biasanya kan, okay, didakwa di mahkamah, okay, dengan penjara dan juga denda melebihi 2,000 dan vote of no confidence. This happen in Malaysia, ya. Jika tidak ada undi tidak percaya, dia boleh turun daripada menjadi Perdana Menteri. So yang US pula adalah jika dia kalah pilihan raya selepas 2 term dan jika ada pendakwaan, lebih kurang macam kita jugalah. Okey, apakah kelayakan untuk menjadi yang di-Pertuan Agong, ya? Yang ni the most eligible sultan, raja as confirmed by Conference of Rulers. Dia diundi oleh yang dia raja lah, dia sultan. Dia memang sultan kat negeri-negeri dalam Malaysia ni, yang 9 negeri yang ada sultan tu, and then telah diperakui lah ataupun dipilih oleh Majlis Raja-Raja. Okey. Perdana Menteri pula di Malaysia mestilah umur 30 tahun ke atas, tak boleh Syed Saddiq 26 tahun, 27 tahun jadi Perdana Menteri, tak boleh lagi. Lepas 30 tahun ke atas, dia mestilah rakyat Malaysia. Okey, kalau untuk Presiden mestilah 35 tahun ke atas dan dia tinggal di US lebih daripada 14 tahun. Okey. Okey, apakah kuasa yang di-Pertuan Agong? Disband Parliament, power to pardon, macam kita tu, memberi pengampunan, melantik PM and then judges. But then this is tertakluk kepada advice by the PM. Alright. And then Perdana Menteri pula adalah ketua kepada eksekutif dan menasihati, ketua kepada pentadbiran dan juga menasihati yang di-Pertuan Agong. Remember, nominal and real power. And then last one is chief administrator adalah, okay, so maknanya kalau yang presiden dia gabungan antara kedua-dua kuasa, yang di-Pertuan Agong dan Perdana Menteri kita lah, ialah sebab dia adalah head of state and head of government. Okay, ini pula adalah fungsi-fungsinya. Kalau yang di-Pertuan Agong, fungsinya adalah sebagai head of state, chief of armed force, head of the Islamic Affairs and Custom, head of government. Ini untuk Perdana Menteri. Okay, kalau kamu tengok, dia terdapat perbezaan antara tugas yang di-Pertuan Agong dan yang dan Perdana Menteri. Okay, dan Presiden pula adalah kombinasi daripada fungsi-fungsi yang di-Pertuan Agong dan yang dan Perdana Menteri. Okeylah, itu kita habis bagaimana bezanya, okay, eksekutif di negara demokrasi berparlimen dan demokrasi berpresiden. Senang je kalau kamu nak faham. Kamu kena faham, berpresiden ni dia mengamalkan clear separation of power, but then in parliamentary we
we practice fusion of power where the legislature, okay, the one who makes the law is also the one who execute the law. Itu yang membezakan, okay, antara parliamentary and presidential demokrasi. Okay, kita pergi kepada last subtopic of the executive chapter. Okay, so now we move to the definition and functions of civil service. Pentadbiran awam, penjawat awam juga adalah eksekutif, tetapi dia level yang paling bawah. Why? Because dialah yang menguruskan, yang berjumpa dengan rakyat. Okay. Public administration, pentadbiran awam is the administration of governmental affairs by permanent members of the government. Okay. The body is the civil service, dan juga okay, so adalah ahli-ahli tetap dalam kerajaan. Okay, so secara asasnya ianya yang menggerakkan departments dan menjaga undang-undang, bukanlah maknanya mentadbir undang-undang. So it means that he or she must follow the laws, okay, buat by legislator, dan macam orang kata mengimplement lah, memastikan ianya jadilah. Okay, it contributes to both the shaping and execution of policies. Okay, ianya menyumbang kepada pemilihan pembentukan dan juga pelaksanaan polisi-polisi dalam negara. Okay. Okey, sebelum legislature ni, okey, membuat undang-undang, chief executive atau Perdana Menteri mestilah membuat dasar lah. So maknanya dasar ni maknanya apa hala tuju negara. And then barulah dia boleh come out dengan undang-undang. That's why apa-apa pun Perdana Menteri yang paling penting. Okey, sebab dia akan menentukan hala tuju negara. Then kita buatlah satu undang-undang yang nak nak ni undang-undang tu. Okay, after the legislature has enacted statutes, issue orders, the executive passes on the administration. The job is making sense of them. Okay, so maknanya, so dia pentadbir atau penjawat awam ni dia akan memaknakan benda tu supaya nak jadikan apa yang dicita-cita dan diaspirasikan itu menjadi reality. Okey, kita tengok apakah maksud definitions of public administration. So, Mida ambil satu je lah. So, sebab kamu pun dah belajar. So, public administration ni is as the production of goods and services designed to serve the needs of citizens or the consumers. Okay, public admin ni apabila kerajaan dia produce perkhidmatan atau barangan yang khas untuk rakyat lah. Okay, so dia bukan peniaga. Okay, perniagaan dia adalah serve the rakyat. Okay, dengan harga yang lebih murah kan. Tapi keperluan untuk rakyat tu kena ni lah. Okay. It involves the accomplishment of politically determined objectives, must be concerned with policy and its orderly execution. So dia kena memastikan okay, objektif politik tu tercapai dan polisi tu dilaksanakan. Okay, itu public admin. Okay, so lebih kurang sama lah maknanya serve the rakyat, wakil kerajaan. Okey, apakah fungsi-fungsi public administration? Sekejap
Okay, Madam terpaksa stop recording sekejap. Tapi itulah rupanya Madam tak ni tadi, tak apa? Tak share screen. Okay, tak apa, lepas ni Madam cover pasal public admin. Okay, Assalamualaikum.